Bagaimana seorang pelajar menyuruh Zara duduk di lantai sebelum dia ditanya mengenai isu kehilangan dompet. Okey, tuan-tuan. Selain daripada saksi keempat kanak-kanak ini, saksi kelima kanak-kanak ini menceritakan dan mengakui tentang kewujudan Circle 19. Dia juga tidak terlepas daripada berkongsi kepada mahkamah tentang kejadian 15 Julai. Yang mana dia mendetailkan dari perspektif dia sendiri. Dan dalam keterangan dia ini dia bagi tahu tentang keadaan Zara Kairina disuruh duduk di lantai. Kemudian diajukan dengan pelbagai soalan dan isu kehilangan dompet. Saksi berkata bahawa seorang pelajar telah menuduh Zara ambil dompet. Dan Zara kata bukan dia yang buat. Zara suruh disuruh bersumpah. Dan Zara bersumpah dengan nama Allah dan berkata wallahi para pelajar meminta Zara balik ke bilik dia tetapi dia masih kekal duduk saja di lantai okey untuk mudah faham kepada statement ini sebenarnya first Zara dituduh tuduh atas tuduhan apa tuduhan curi dompet Zara Nafi Lepas Zara Nafi one of them minta supaya Zara bersumpah suruh Zara bersumpah kalau betul kau tak buat kau bersumpah Kemudian Zara mengambil risiko dia bersumpah dia kata wallahi ini perkataan wallahi ini sebenarnya yang diberikan keterangan di mahkamah hari ini sebenarnya konsisten dengan apa yang dimaklumkan oleh saksi kanak-kanak sebelum ini kan pernah bagi tahu kata Zara bersumpah dengan perkataan wallahi wabillahi kan kalau dari sudut ini ya konsisten maksudnya Zara memang betul-betul bersumpah cuma ada satu bentuk jawapan yang pada saya hari ini sedikit memberikan perkembangan yang baru kepada kita apa dia kata para pelajar meminta Zara balik ke bilik dia. Tetapi dia masih kekal duduk saja di lantai. Ah ha, ini cerita baru kepada kita semualah. Perkembangan baru. Di mana dalam keterangan ini seolah-olah nak menunjukkan Zara merelakan dirinya untuk duduk kekal di lantai. Sedangkan pelajar-pelajar lain ini sudah pun minta Zara balik ke bilik Kan. Ini berdasarkan keterangan dia, bukan berdasarkan saya. Ini berdasarkan keterangan dia bagi tahu macam gitu. Angle itu yang dia bawa. Okey, seterusnya dia kata, selepas itu seorang pelajar lain datang ke dalam bilik. Menyoal dengan nada marah tentang barangan peribadi. Apa barangan peribadi itu? Marah datang ke arah Zara, soal kata barangan peribadi dia bentuk pin bendera yang ditemui dalam beg Zara. Sambil menjerit perkataan apa? Perkataan bodoh sial. Ini ungkapan yang digunakan dalam mahkamah tadi. Ya, saya nak hantar ke bulan kejap ada ni. Dia maki. Dia maki Zara dengan menggunakan perkataan tadilah tak tergamak saya nak sebut perkataan itu. Pelajar tersebut tanya kenapa pin benderanya di dalam beg Zara. Tapi Zara tetapi Zara diam dia kata. Ada pelajar lain juga tanya mengenai lencana bendera kepada Zara dan Zara kata tidak bukan dia. Pelajar yang marah itu keluar memanggil beberapa pelajar lain. Okey. Setelah tuduhan itu dinafikan oleh Zara, yang menuduh itu keluar dan panggil pula geng. Beberapa pelajar lain ni maksudnya panggil geng lah. Itu bahasa mudah dia. Syahlan berkata dalam kenyataan saksi, beberapa pelajar terus menyoal Zara. Kenapa pin bendera seorang pelajar ada dalam begnya dan adakah dia mengambilnya? Zara tetap berkata bukan dia yang ambil. Saksi juga berkata, ada pelajar melihat surat berlipat bersama beberapa pelajar semasa berdekatan dengan Zara yang masih duduk atas lantai sambil menundukkan kepalanya saksi berkata dia tidak masuk campur okey pertama kita kena tahu ini adalah direct evidence ini adalah keterangan yang berdasarkan kepada pemerhatian dan penglihatan saksi itu dialami oleh saksi itu dan dikongsikan di dalam mahkamah dan of course keterangan ini adalah keterangan yang kuat nilainya di sisi mahkamah berbanding dengan hearsay. Ini bukan bentuk hearsay. Ini adalah direct evidence. Dan direct evidence ini dia kata Zara tetap menafikan apa yang dituduh ke atasnya. Kemudian kan semalam saya ada, ada kongsikan dengan tuan-tuan kan macam mana ada satu surat privacy Semalam surat privasi yang mereka tertawakan hasrat Zara itu, kan? Kalau masih tuan-tuan ingat. Kalau ingat komen ingat kat bawah. Saya rasa ramai yang masih ingat surat privasi Zara itu yang menyatakan hasrat Zara nak jadi badan, kan? Dia nak jadi badan dakwah. Kan? Dan mereka gelak ramai-ramai di depan Zara ketika mana kepungan itu berlaku. Dan hari ini saksi seterusnya ini berkongsi tentang surat itu, macam mana dapat surat tu? dan saksi ini bagi tahu kata ada seorang pelajar tengok surat tu berlipat duduk bersama dengan beberapa pelajar semasa berdekatan dengan Zara yang mana masih duduk yang mana masih duduk yang mana ketika itu Zara duduk atas lantai ni dan dia berikan gambaran kepada mahkamah Keadaan Zara duduk tu macam mana? Dia kata duduk tu dalam keadaan kepala tunduk. Seolah-olah orang yang duduk dalam keadaan tundukkan kepala ini adalah apa eh? Gambaran dia tu cuba tuan-tuan komen apa gambaran kalau tunduk kepala ni? Sama ada dia ditakutkan, digertak dan dia berasa tidak aman sebab tu dia tunduk kepala, dia tak mau tengok ke, ke muka kawan-kawan dia kan? Itu biasanya lah. Tunduk kepala. Saksi berkata dia tidak masuk campur. Dia tidak masuk campur. Syahlan berkata lagi, saksi kemudian mendapat tahu terdapat seorang pelajar terjatuh daripada bangunan asrama dan mengenali pakaian yang dipakai oleh Zara pada malam sebelumnya. Okey, ini menarik. Saksi menegaskan bahawa sebelum kejadian arwah Zara merupakan seorang yang ceria peramah dan tidak menunjukkan tanda-tanda masalah mental ataupun tekanan emosi katanya maksudnya dalam keterangan ini tuan-tuan <coughs> saksi ini memperakui dengan yakin dengan tegas bahawa Zara adalah seorang yang ceria, peramah, tidak ada tanda-tanda menunjukkan dia ini ada gangguan mental, ada tekanan emosi dan sebagainya sebagaimana yang pernah dituduh kepada Zara kan mengalami tekanan mental, tekanan emosi dan sebagainya. Tetapi saksi ini berkata sebaliknya. Dia kata Zara tidak ada tanda-tanda demikian. Zara seorang yang happily. So, Zara seorang yang happening, peramah. Kan? Itu yang dikongsikan kepada kita. Dan dia kata dia cam pakaian yang dipakai oleh Zara pada malam sebelumnya. Malam sebelumnya itu apa? Malam sebelum ketika mana Zara terhumban ke bawah tu. Kan? Okey. Saya nak menarik kita semua pergi kepada kenyataan yang sebelum ini tu yang mengatakan bahawa ketika mana Zara berada dalam keadaan duduk menundukkan kepala dia dituduh mengambil barang milik kawan dia tapi saksi ni kata Zara menafikan berkali-kali dan saksi ini menafikan keterlibatan dia dalam keadaan demikian kan dan saya nak pergi ke arah bagaimana surat itu didapati itu surat privasi yang menunjukkan hasrat murni Zara nak jadi badar tu yang mana akhirnya mereka ketawa dan mereka gelak dan mereka aibkan Zara ketika itu. Saya pun pelik macam mana surat yang berlipat yang dikatakan surat privasi itu ada bersama dengan beberapa pelajar. Kat sini dia bagi tahu dalam keterangan dia kata beberapa pelajar Berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak dinyatakan. Tetapi dia kata beberapa pelajar. Tidak terang di sini. Tidak jelas di sini. Tetapi ada beberapa pelajar yang berdekatan dengan Zarah ketika itu sudah pun pegang surat itu. Mana mereka dapat? Tidak dikongsikan. Dan pada saya, ini satu bentuk perlecehan yang mana tidak wajar untuk dilakukan oleh mana-mana manusia yang bertamadun bukan dengan tujuan untuk uh, menghalakan kepada mana-mana pihak tetapi pada saya saya tengok kalau ada orang buat gitu ambil barang privasi orang malukan perlecehkan abaikan aibkan itu satu tindakan yang meruntuhkan moral kawan dia kan okay yang saya pelik dan saya sentiasa bertanya adalah bagaimana surat tersebut boleh sampai ke tangan pelajar-pelajar ini. Sedangkan surat itu adalah surat privacy Zara. Okay. Apa yang terjadi masa Zara uh, duduk tunduk atas lantai itu? Semalam saya dah kongsikan. Dia dia sekarang ini dalam keterangan saksi keempat kanak-kanak ini kanak sorry saksi kanak-kanak kelima ni dia hanya mendetailkan keterangan semalam kan keterangan semalam kalau kawan kita ni yang komen tadi ni ada mengikuti saya ada kongsikan perkembangan di mana Zara dituduh beberapa kali dan dia menafikan beberapa kali kan dan dikatakan dalam keterangan saksi sebelum ini saksi keempat kanak-kanak bagi tahu kata Zara ditetawakan, Zara diejek. Kemudian ketika mana itu Zara menjerit Zara menangis dan mereka menjerkah dan dalam keadaan ini dia pula bagi tahu dia mendetailkan lagi keadaan itu dia kata Zara dimaki pula dengan perkataan tadi tu yang saya saya sebut pertama kali tadi tu tuan-tuan boleh tolong komen balik bagi supaya ingatan kepada kawan kita yang baru masuk tu sebab saya tak tergamak nak guna perkataan itu kan maki uh, tinggikan suara gelakkan Zara itulah keadaan di mana Zara lalui ketika itu kan dan mereka kata nak injak kepala tu kan ha. Ha, itu saya nak kongsikan sekejap lagi ni yang injak kepala ni ha, itu saya nak kongsikan sekejap lagi cuma sekali lagi soalan saya masih konsisten pada saya macam mana boleh ada surat itu di tangan kawan dia ni? Tak tahulah kawan ke tak kawan. Tetapi ada kepada pelajar-pelajar lain ni surat privasi milik Zara. Kan? Ah, ah ni surat, ah, yang Siberian komen ni. Inilah perkataan yang disebut oleh ah, pelajar tersebut kepada Zara. Kan? Jadi sekarang ini tuan-tuan, kalau boleh untuk diizinkan saya ringkaskan perkembangan ini adalah tentang saksi kanak-kanak kelima ini berkongsi tentang pertama mengesahkan tentang kewujudan MA mengesahkan tentang circle 19 yang mana circle 19 ini dianggotai oleh 19 orang dan saksi kelima kanak-kanak ini memberikan menyenaraikan ke-19 19 nama anggota circle 19 ini kepada mahkamah ini yang ketiga. Yang keempat, saksi kelima ini menggambarkan keadaan di mana peristiwa 15 Julai itu berlaku kepada kita. Zara duduk dalam keadaan tunduk, Zara diherdik, Zara dimaki dan the exact word yang digunakan ketika mana keadaan Zara dimaki itu dikongsikan juga dalam perkembangan ini kepada kita dan kepada mahkamah oleh saksi kelima kanak-kanak ini. Jadi inilah empat poin penting yang saya fikir tuan-tuan boleh untuk take note malam ini dalam perkembangan pertama ini. Okey. Boleh jelas? Kalau jelas komen jelas. Saya harap kita semua dapat fahamlah. Ini perkembangan yang dikongsikan oleh lawyer Syahlan lah. Kan? DND kata jelas, Mama Ifa kata jelas. Okey, alhamdulillah. Okey, tuan-tuan. Ini ah uh, dia jadi pelik sikit sebab tadi saksi kanak-kanak kelima saya kongsikan terlebih dahulu. Tapi dalam perkembangan kedua ini adalah berkenaan dengan saksi keempat yang dikongsikan oleh lawyer Syahlan juga kepada kita uh, selepas daripada usai selesai uh, proceeding inquest petang tadi. Tadi pukul 6.30 uh, pukul 6.30 sampai kat kita. Ini pukul 7 suku petang sampai kat kita. Okay. Uh, berkenaan dengan saksi keempat yang berkongsikan ada jawapan yang sedikit konsisten jika dibandingkan dengan uh, tadi yang saksi kelima tu kan. Okay. Uh, InsyaAllah kejap lagi kita nak kongsi Saya nak baca komen je eh? Jelas teruskan tuan Thank you Alright beres